Bertemu lagi guys bersama saya Jorasmin, Jorasmin dalam Jorasmin channel. Hari ini kita nak bagi lagi info berkaitan dengan program matrikulasi kerana kita takkan jemu bagi tahu anda semua berkaitan dengan program matrikulasi kerana kita nak beli gambaran yang sebenar berkaitan dengan program supaya ianya menjadi keterujaan anda untuk bersama dengan program matrikulasi. Jom tengok apa yang akan kita hidangkan kepada anda hari ini. Okey, itu dia intro Jorasmin channel. Apapun kena ada intro kan. Okey, baik. Dan saya harap apa yang kita kongsikan ini memberi manfaat kepada anda untuk terus bersama dengan program matrikulasi. Bukan apa, kita kena bagi perkara yang betul dan kita tak boleh nak biarkan perkara-perkara yang tak betul bertebaran. Kerana apa? Ia akan mengganggu konsentrasi ataupun motivasi anda untuk bersama dengan program matrikulasi. Betul tak betul? Okey. Jadi di sini saya nak bagi kepada anda 3-4 minit berkaitan dengan jurusan di program matrikulasi supaya ianya memberi gambaran kepada anda berkaitan dengan jurusan-jurusan di program matrikulasi. Dan sekiranya kita nak bercakap berkaitan dengan masa depan, inilah peluangnya untuk anda sambung belajar dan masa depan anda insya-Allah akan lebih terjamin. Kerana di program matrikulasi kita sentiasa mengajak anda untuk bermotivasi, kita sentiasa memberi dorongan kepada anda untuk terus meletakkan diri anda ke tahap yang cemerlang insya-Allah. Jom kita tengok video ini berkaitan dengan jurusan-jurusan di program matrikulasi. Guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jom gang kita lihat berkaitan dengan program matrikulasi dan bagaimanakah program matrikulasi membentuk sistem akademiknya melibatkan beberapa jurusan bagi memastikan kelangsungan kecemerlangan akademik anda dari SPM sehinggalah anda melanjutkan pengajian ke peringkat ijazah pertama nanti di universiti-universiti yang anda idamkan. Anda juga diberi dorongan dan galakan dalam memotivasikan diri bagi bersaing dengan program-program yang setara dengannya di peringkat kebangsaan maupun di peringkat antarabangsa. Banyak program-program yang kita anjurkan bagi memastikan pelajar sentiasa bermotivasi dan berkeyakinan untuk terus bersama program matrikulasi. Jom kita tengok apakah kelebihan program matrikulasi. Yang pertama, pelajar di program matrikulasi akan diberikan kemudahan penginapan yang percuma. Anda boleh belajar, anda boleh tinggal bersama rakan-rakan anda dari seluruh negara. Kita bertukar-tukar budaya, kita bertukar-tukar fikiran dan kita dapat merasai keharmonian masyarakat majmuk di Malaysia. Yang seterusnya, pelajar program matrikulasi akan diberi bantuan sara hidup sebanyak 250 kepada pelajar yang layak. Inilah masanya untuk anda membantu sumber keuangan ibu bapa anda kerana anda tidak perlu bergantung sepenuhnya kepada sumber yang ada insya-Allah. Dan dahulunya program matrikulasi, apabila kita sebut berkaitan dengan program matrikulasi, memang tidak ada apa-apa nilai di luar sana guys. Sekarang lulusan program matrikulasi layak untuk mendapatkan ataupun menempatkan diri dalam 39 skim perkhidmatan awam di dalam kerajaan guys. Ini satu peluang, tetapi ingat, anda masuk program matrikulasi bukanlah untuk bekerja, tetapi anda masuk ke program matrikulasi untuk menempatkan diri anda dalam ijazah pertama yang anda impikan dan anda idamkan sebelum ini. Jom bersama program matrikulasi. Baik, seterusnya kita lihat peluang pengajian ke luar negara. Bagi pelajar-pelajar cemerlang dan layak untuk mengikuti pengajian ke luar negara melalui program PPC. Kerana sijil matrikulasi diiktiraf oleh universiti-universiti di luar negara, antaranya di UK, di Australia dan di New Zealand, dan yang paling terbaru di Jepun. Pelajar-pelajar ini akan melanjutkan pengajian ke peringkat ijazah pertama di luar negara dan akan kembali untuk berbakti kepada negara dengan menjadi tenaga pengajar ataupun pensyarah di program-program matrikulasi itu sendiri. Jom kita lihat jurusan-jurusan yang ditawarkan di program matrikulasi. Kita lihat yang pertama, jurusan sains yang merangkumi sains hayat, sains fizikal dan sains komputer. Jurusan sains hayat akan mengambil khusus matematik, fizik, kimia dan biologi. Manakala sains fizikal akan mengambil khusus matematik, kimia, fizik dan sains komputer. Manakala sains komputer pula akan mengambil khusus matematik, kimia, biologi dan juga sains komputer. Antara bidang pengajian yang boleh anda ceburi setelah anda tamat jurusan sains nanti adalah perubatan, biokimia, biomedik, farmasi, sains komputer, aerospace dan juga sebagainya yang melibatkan pengajian sains. Ini pula jurusan perakaunan yang melibatkan perakaunan dan juga perakaunan profesional. Antara kursus-kursus yang akan anda ikuti untuk jurusan perakaunan adalah matematik, accounting, ekonomi dan juga pengurusan perniagaan. Untuk perakaunan profesional, anda akan mengikuti kursus matematik, financial accounting, management accounting dan account in business.
Antara bidang pengajian yang boleh anda ikuti di peringkat ijazah pertama nanti melibatkan kursus perkawanan, perniagaan, ekonomi, keuangan dan juga sebagainya yang melibatkan pengurusan kewangan. Untuk jurusan kejuruteraan merangkumi 4 jurusan iaitu kejuruteraan asas, kejuruteraan awam, kejuruteraan elektrik dan elektronik dan kejuruteraan mekanikal. Perbezaan kursus antara keempat-empat jurusan ini adalah pada asas kejuruteraan itu sendiri. Manakala untuk kursus-kursus matematik, kemistri dan fizik adalah sama untuk keempat-empat jurusan ini. Antara bidang pengajian yang boleh anda ikuti setelah tamat jurusan kejuruteraan ini melibatkan pengajian-pengajian kejuruteraan merangkumi empat bidang ini. Itu merupakan kursus teras yang akan diikuti untuk pelajar-pelajar yang mengikuti jurusan-jurusan berkenaan. Jom kita lihat pula kursus wajib yang terlibat sepanjang anda belajar di program matrikulasi. Berikut adalah kursus wajib yang ditawarkan di program matrikulasi. Untuk bahasa Inggeris, anda akan didaftarkan pada kedua-dua semester, manakala untuk pengajian am matrikulasi, kurikulum dan pendidikan Islam moral, anda akan didaftarkan pada salah satu semester sepanjang anda mengikuti pengajian di matrikulasi. Seperti yang telah saya sebutkan tadi, sijil matrikulasi telah mendapat pengiktirafan kerajaan melalui Surat Perkeliling Perkhidmatan Bilangan 3 tahun 2016. Sijil ini setara dengan SCP dan juga diploma. Anda boleh menjawat jawatan grade 29 dalam skim perkhidmatan kerajaan. Itu dia tadi VT berkaitan dengan jurusan di program matrikulasi. Semoga apa yang kita hidangkan kepada anda memberi gambaran serba sedikit berkaitan dengan jurusan-jurusan di program matrikulasi. Memang betul, benda ni kadang-kadang dah ada melalui pembacaan dan sebagainya, tapi bila kita bersembang berkaitan dengan visual, kita bersembang dengan pemandangan, penglihatan kita, pendengaran kita, dia boleh synchronize untuk mendapatkan satu info yang lebih menarik, insyaAllah. Okey, sehingga kita bertemu lagi bersama saya, Jorasmin channel. Semoga apa yang kita kongsikan kepada anda memberi kekuatan untuk anda terus, tak payah fikir-fikir lagi dah. Jom terus bersama dengan kami. Kepada yang belum mohon lagi program matrikulasi, anda ada beberapa hari saja lagi sehingga 22 Jun 2021 untuk anda mohon program matrikulasi. Jangan fikir panjang. Kerana apa? Program matrikulasi akan menjaminkan kejayaan dan kemalangan anda. Teruskan bersama Jorasmin channel dalam Jorasmin channel. Okay guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita cakap banyak lagi di tempat lain. Bye bye.